Seorang lelaki tempatan yang disyaki merogol dan melacurkan isteri serta anak perempuannya kepada warga asing akan dihadapkan ke Mahkamah Session Kelang pada Khamis ini. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor, Datuk Fazil Ahmad, selain suspek, turut didakwa pada hari yang sama ialah empat pelanggan terdiri daripada tiga lelaki Pakistan dan seorang lelaki Bangladesh berusia antara 29 hingga 35 tahun. Suspek utama, bapa kandung mangsa berusia 43 tahun, akan didakwa mengikut Seksyen 13 dalam kurungan B dan 14 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Penyeludupan Migran, Etipsom dan juga Seksyen 376 dalam kurungan 3, Kanun Keseksaan dengan tiga pertuduhan di mahkamah. Manakala empat warga asing yang menjadi pelanggan akan didakwa mengikut Seksyen 376 dalam kurungan 2 Kanun Keseksaan di Mahkamah Kajang. Mengulas lanjut, Fazil berkata pada 11 Julai lepas, pengadu iaitu emak saudara mangsa mendakwa bahawa kanak-kanak perempuan berusia 13 tahun itu dirogol oleh bapa kandungnya sendiri di sebuah kondominium di Hulu Langat sejak tahun 2017 ketika mangsa berusia 10 tahun. Malah suspek turut melacurkan mangsa dan isterinya kepada warga asing.